Alright guys, okay, kita bagi kepada topik dia lah eh. okay, Kita nak cerita pasal uh, Instagram eh. Instagram posting okay. Di Instagram, dia punya perkongsian dia Ini adalah dia punya, kita punya eh. Kita punya uh, Instagram di Siapa yang tak pernah tengok Instagram Sifu.com sila follow. Kita ada banyak buat perkongsian-perkongsian uh, di dalam ni. Kita share tips dan sebagainya. So inilah rupa-rupa uh, Instagram kami. Okay. Baik. Siapa yang tak kenal ataupun tak tahu apakah itu karuzel. Karuzel adalah ini eh di mana di posting di Instagram ni. Dia ada macam slide ni. Ah, ha, dia boleh slide ke kiri ke kanan gitu dan menyebabkan kita punya sharing di Instagram uh, menjadi lebih useful, lebih menarik dan lebih banyak point yang kita boleh kongsikan. Okay, sebab dia macam slide kan? Jadi kita boleh baca kita macam swipe ke kanan sampai pakai apa kita. Kalau kita tengok guna phone lagi best kita swipe je, ha, gitu eh. Baik. Ini adalah perkongsian yang saya tunjuk ke depan ni. Ini adalah sharing yang Syafiq Azman buat. cara saya design content di Affinity Designer. Okay, posting dia. Baik. Ini adalah satu kelebihan eh. Satu kelebihan di Affinity Designer. tadi ada juga yang tanya saya di WhatsApp. Student UIA saya tanya. Uh, dia kata, Sir, mana lebih baik Affinity Designer ataupun Adobe Illustrator sebab dia plan untuk beli Affinity Designer yang harganya lebih murah. Okey, jawapan saya eh. Jawapan saya. Affinity Designer ada kelebihan dia kerana ataupun Affinity punya software ada kelebihan dia sebab pertama-tama sekali adalah harganya yang sangat murah. Harganya sangat murah guys. kalau ha, kalau Sifuri nak tahu boleh pergi dekat laman web affinity.serif.com Uh, kita boleh check ada tiga app eh. Tiga app yang dikeluarkan oleh Affinity. Pertamanya Affinity Photo. Affinity, yang keduanya Affinity Designer. Dan yang ketiga adalah Affinity Publisher. Okey, Di sifu.com, saya telah assignkan Syafiq Azman untuk masterkan Affinity ni. Uh, untuk masterkan Affinity ni supaya dia dapat berkongsikan topik ni. Dan uh, yalah, kemudian-kemudiannya bila kita dipanggil untuk menjalankan kursus kursus ataupun ada yang berminat nak join kursus yang belajar affinity kita ada dan pakarnya adalah Syafi Azman. Ha kat situ. Okey, tu kelebihan pertama, harga dia sangat murah guys. RM190 RM199.90 200 lah. Satu app eh. So kalau tiga pun 600. Bayarnya sekali seumur hidup. Ha bayarnya sekali seumur hidup. Tak macam Adobe. Adobe kita kena bayar bulan-bulan. Monthly dia sangat mahal. Jadi kalau kata kita ambil satu app pun uh, RM90 lebih kalau setahun kali dengan 12 dah jadi berapa. Uh, okay. Jadi uh, itu kelebihan dia lah. Eh. Tapi kalau saya nak explain lebih lagi, jika uh, si furian semua adalah yang baru nak menggunakan atau yang baru nak memilih uh, software apa nak digunakan untuk membuat grafik, saya recommend kita guna Affinity. Satu sebab murah, satu lagi sebab Uh, tak pernah kenal dengan adobe ataupun tak biasa dengan adobe maka mudah untuk kita belajar tanpa ada halangan-halangan kebiasaan uh, yang dah jadi rutin kalau kita guna adobe tu dah jadi rutin so menggagau sikit lah kalau kita guna affinity tu uh, jadi kalau macam saya yang dah 20 tahun lebih guna adobe nak guna affinity uh, dia ada rasa macam uh, menggagau sikit uh, dia tak susah saya dah try dah affinity ni dia tak susah dia similar lah hampir sama dengan adobe Uh, cumanya kelebihan Adobe adalah sebab dia dah lama version dia pun dah banyak maka dia punya features pun dah advance uh, so ada benda yang di Affinity tu masih belum ada lagi yang dalam wishlist lah coming soon mungkin dia akan masukkan uh, so ada benda yang terasa macam ah kenapa kat Affinity tak ada Okay. tetapi saya selalu cakap macam ni Affinity adalah sangat baru baru version 1 jadi bagi peluang kepada Affinity untuk upgrade ke version-version yang akan datang maka dia adalah satu saingan yang baik, satu saingan yang sengit juga sebenarnya dekat Adobe. Satu kerana harga tadi. sekarang ni kita dalam keadaan COVID-19 ni, pandemik ni kita kena berfikir juga eh ah untuk melanggan sesuatu. Okey. Baik tu, kalau siapa nak tanya apa kelebihan dan kekurangan Adobe berbanding dengan Affinity. Ha, okey. Baik jadi berbalik kepada perkongsian yang Syafiq Azman dah uh, kongsikan pada minggu pada sebelum ni eh, di uh, instagram sifu.com cara saya design content di Affinity Designer so kalau kita go through ni inilah yang kita panggil dia karuzel Okey, ini dia panggil karuzel so dalam perkongsian yang uh, Syafiq Azman uh, kongsikan di uh, instagram sifu.com ni adalah kelebihan selain daripada uh, buat artboard tu kelebihan Affinity Zen ni adalah dia boleh uh, export dua saiz sekaligus. Dua saiz sekaligus ni maksudnya okey. Di kita tengok eh kita kita bandingkan. Okey kita tengok uh, paparan ni eh. Baik. Ada masa, ada ketikanya yang ini yang sebelum-sebelum ni lah eh, yang Syafiq Azman buat uh, posting kita pilih let's say yang ini Okey, ini adalah uh, yang Syafiq dah buat ni secara square saiznya adalah square. Okay, reason dia adalah bila square, uh, kita tahu dekat Instagram dia punya saiz adalah square. Siapa yang tahu saiz uh, Instagram, sila jawab di chat. Uh, ah, okay, nanti saya bagi tahu jawapan dia. Siapa yang dah jawab, boleh, siapa yang tahu boleh jawab dekat chat. Eh. dia saiz square ni berapa kita nak set kan? Berapa pixel kali berapa pixel? Okay, so apa yang Syafiq buat adalah di uh, Instagram, dia buat saiz square dan untuk posting di Facebook juga adalah saiz uh, square. Kerana di Facebook jika saiznya tak square, dia punya susunan uh, thumbnail tu nanti dekat posting jadi tak sekata. Jadi uh, susah sikit kita nak adjust nak bagi cantik posting tu. Jadi dia kan, square di Instagram, square di di Facebook. jadi uh, jadilah macam gini. Baik. Tetapi ada satu lagi style uh, posting carousel di Instagram. Iaitu caranya adalah seperti yang Syafiq buat baru-baru ni. Okey. Sebelum ni saya dah cadangkan dekat Syafiq. Kata Syafiq, kita buat macam gini lah. Okey, kita buat yang tak square. Kita tengok eh, siapa yang siapa tengok yang ni. Kalau saya klik ni, ada logo kat sini. Dan ada, ada footer kat bawah ni. Ada apa ni, uh, handler sifu.com ni dengan website kat bawah ni. Okey. Uh, yes, uh, Nusair, uh, Nusair Roslan. Okay, size untuk Instagram adalah 1080 kali 1080. Baik, perhatikan eh. So, jika di feed pada paparan square, logo yang dekat atas dengan footer kat bawah tadi tak nampak. Apabila kita klik ataupun kita tap, baru kita nampak yang penuh dan kita akan dapat setting uh, logo dekat atas dan dia punya apa ni footer dekat bawah. Uh, okay, baik. Dan begitu juga kalau kita scroll macam gitu. Jadi ini tidak tidak square. Eh. size ini adalah size aa, lebar dia 1080, tinggi dia 1350 pixel. Okay, boleh catatkan itu. Jika square 1080 kali 1080. Jika yang portrait, paparan dia adalah ataupun size dia adalah aa, lebarnya 1080, tingginya adalah 1350. Aa, okay. Baik faham? faham ke faham lah? Ha, okay. itu adalah dia punya intro dia Ini siapa yang tak kenal karuzel sebab kadang-kadang bila kita cerita pasal karuzel ramai juga yang tertanya-tanya dia tanya balik karuzel tu apa? Ha, jadi itulah karuzel ha, jadi posting uh, gaya karuzel ni sangat uh, menjadi trending di instagram untuk content uh, creator di uh, akaun masing-masing kerana perkongsiannya ataupun cara persembahannya adalah uh, menarik dan banyak benda yang kita boleh sharekan uh, dalam satu posting Okey cuma kena tahu dia punya limit dia tadi adalah sizing dia Square ataupun tak square So saya ulang sekali lagi Square adalah 1080 x 1080 Yang portrait adalah 1080 x 1350 pixel Dan carousel boleh masuk sebanyak uh, 9 eh kita buat 9 eh uh, Kita buat 9 Alright so macam gitu Alright 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ha okey. <coughs> Baik. So, tajuk kita petang ni adalah ada satu keyword lagi iaitu seamless. Ha seamless ni perasan tak ada setengah-setengah posting di mana kita punya uh, gambar tu ataupun grafik yang kita pilih dia bersambung. Tengok baju Syafiq ni dia bersambung ke sebelah ni jadi dia seamless mungkin kita boleh tengok contoh yang lain uh, mungkin ni ke so orang ni badan dia tak penuh kan tapi dia bersambung ke slide yang seterusnya uh, gitu alright mungkin ada lagi perkongsian lain <coughs> ni ke Okay nampak kan So dia ada yang bersambung ke sebelah ha, Macam tu Alright Okay guys jadi itu adalah uh, pengenalan Baik macam mana kita nak buat dalam Illustrator So kita buka kita punya Illustrator ha, So sekarang saya berada di dalam Illustrator Nampak kan muka saya dekat situ Betul-betul dalam panel tu kan Nice okay Baik ini dah cerita Ini saya dah siapkan bahan ni lah eh. bahan -bahan dia. So macam mana nak start eh, Macam mana nak start Okey, kalau kita nak start dengan satu file baru, macam biasalah kita pergi dekat control uh, n ataupun file new. Okey. Baik. Kalau kita nak start the, nak buat square semua, so kita masukkan je size dekat sini 1080 pixel kali 1080 pixel. So kita tahu kita nak buat 9 artboard, terus siap-siap masukkan dekat sini 9 artboard Okey, kat sini okay. untuk uh, instagram dia adalah screen punya design maka kita kena set color mode dia kepada RGB ha, ni jangan terlupa guys nanti kalau kita pakai uh, default setting kat uh, AI default settingnya adalah same ok nanti kalernya tak berapa nice ha, ok baik so same ok untuk printing RGB untuk screen ok kita set tekan ok create Pam sekali. So dapat 9 paparan, 9 arbot. Kan? Ha okey. Baik. Kalau ikut default setting dekat AI, dia punya jarak antara arbot ni dia ada gap sikit. Ha, so kita nak buat di seamless. Bila kita nak buat di seamless, kita nak rapatkan jaraknya kosong. So macam mana kita nak susun semua arbot ni? Okey, mudah sahaja. Kita pergi dekat menu window, dan kita buka kita punya panel artboard eh, kita buka uh, menu window ataupun kita pergi dekat menu window dan kita buka panel artboard panel artboard saya dah buka dekat bawah ni ok so ini adalah 9 artboard yang telah disusun alright jadi macam mana nak menyusun nak susun balik artboard ni pada panel artboard ni kita klik dekat menu di sebelah kanan ni menu kecil ni Okay, di bawah sekali dia ada menu Rearrange all artboards Klik kat situ Ha, ini guys yang kita nak tengok Okey So ini yang kita nak Tengok nampak tak Okey So boleh ikut semua boleh faham Siapa yang tak pernah usik artboard ni Di dalam uh, Illustrator uh, Ada setting artboard senang untuk kita buat uh, macam artboard yang banyak lah, ada orang digunakan ni untuk buat pages dan sebagainya okey tapi mungkin ada orang dia tak dia tak pernah jumpa uh, susunan ni rearrange uh, artboard ni so kita nak tengok ni eh alright okey so setting dia okey setting dia di sini kita akan nampak ada spacing ha itu sepatutnya dekat dalam kita punya yang default tadi dia ada jarak antara satu uh, artboard dengan artboard yang lain mudah dia, kita zero-kan je lah kosong kan uh, kat bawah ni dia tulis move uh, artwork with artboard ok yang uh, ni kalau ada version lama mungkin dia tak aktif tapi tak ada masalah sebab kita punya file masih lagi kosong, tak ada content so no issue so kalau saya tekan okey artboard saya sekarang dah bercantum, oh sorry saya tak explain satu benda lagi so di re all about tadi dia ada juga susunan eh yang ni susunan, layout, cara disusun kita nak dia carousel memanjang, melebar. So saya akan ambil yang ini. Horizontal. Arrange by row. Okay. So kita setting yang balik. Spacing dia 0. Dan kita tekan OK. So inilah susunan artboard tadi. Ha, nampak tak nampak ni semua? <coughs> Siapa yang baru guna? <coughs> Siapa yang tak pernah guna rearrange all artboard sebelum ni? Okay. Baik, so ada ilmu barulah hari ni eh. So kalau siapa yang rajin Dekat dalam panel artboard ni Ada nama dia Artboard 1, 2, 3 sampai 9 tu Kalau kita rajin Kita boleh double click Dan kita rename setiap satu artboard tersebut Mungkin topik saya Saya nak buat apa Topiknya AI AI Carousel contohnya So saya bagi nama lah Bagi nama 01 Boleh buat begitu. nak Bagi nama kemudian pun Boleh tak ada masalah Baik Okey, bila kita klik dekat artboard ni, dia akan zoom eh, dia akan zoom pada kita punya paparan tadi full satu artboard. Nak tengok semua artboard sekaligus dalam satu paparan, satu view, dekat keyboard tekan control atau 0 ataupun command option 0, so dia akan tengok view all artboard. <tuh>. Okay. Oh, Syafiq Azman kata, by the way guys, waktu saya pakai AI pun tak tahu teknik-teknik yang bos nak share petang ni. Ah, okay, baik. <tuh>. So, itu adalah uh, cara kita menyusun. Baik. Ini yang uh, setting yang pertama ya. Eh, kalau katalah kita nak buat kalau saya nak ubah eh, ataupun kalau saya nak buat yang uh, yang gaya kedua iaitu ada portrait dan ada yang uh, apa tu yang square eh. sekali ghost kita nak buat sekali dan kita nak export sekali. Okey. Tapi saya beritahu awal eh, dalam uh, Illustrator saya dah test um, dia tak boleh buat secepat Affinity Designer. So yang ini Affinity Designer dia dia menang. Ha, dia menang kat sini. Dia boleh export dua set sekaligus. Satu set size square, satu set size yang tak square. Illustrator, ha, kejap lagi kita tengok. <laughs> dia tak boleh buat. Kita Dia ada jalan sukar sikit. Ha, okay. So tersenyumlah Syafiq Azman. Affinity Designer dia menang. <laughs> okay. <coughs> Baik. Okay, kita set uh, satu lagi. Contoh kalau kita nak buat yang saiz yang uh, bukan square. So di sini kita masukkanlah saiz uh, lebar dia 1080. Dia punya tinggi dia ialah 1350 eh. Jangan lupa saiz ni ya. Ah eh. uh, 1080 1350, alt dia buat 9. Kita tekan create. So kita dapat macam gini. Kita ulang sekali lagi, kita buat benda yang sama klik dekat menu panel artboard dan kita rearrange all artboard kita pilih uh, layout dia horizontal ok dan spacing kita setkan dia 0 ah, ok <coughs> baik ok eh alright so kita dah dapat size. saya nak tunjuk yang ni lah eh yang, yang square ni uh, tak biasa ni senang sangat kita tunjuk yang sukar sikit uh, tak fun lah buat benda yang senang kan kita nak tambah ilmu lebih sikit pada petang ni. Okay guys. Okay sama-sama tu eh. Siapa yang dah join tu uh, boleh sharekan video live live kita ni. Kita nak kawan-kawan kita pun dapat manfaat yang sama. Jadi siapa yang baru first time guna tu rasa video ni bermanfaat. Tolong sharekan. Ha, uh, tolong sharekan. Biar kita punya sesi ni jadi meriah sikit lagi. Ha, uh, okay. Baik. <coughs> Okey. Step yang seterusnya macam mana kita nak settingkan satu portrait satu square. Alright, kita buka ruler eh, tekan uh, Ctrl R ataupun Command R ataupun view uh, show ruler. Okay view show ruler. Ah uh, ni. Okay, show ruler. So dekat atas ni kita boleh check, kita boleh right click tengok kita punya ruler dalam unit apa. So saya nak di berada dalam unit uh, pixel. So senang untuk kita kira. So apa yang saya nak kita buat sekarang daripada ruler yang dekat atas ni Okay. Ruler yang dekat atas ni Kita buat macam tu Kita tarik Ok <laughs> Ini nak kena buat matematik sikit uh, Semalam masa saya demo dekat uh, Syafiq dia kata Semalam kau pergi tadi uh, Dia kata Bos kita buat macam ni lah bos Kita buat 1080 Square uh, Rectangle eh 1080 Okey, lepas tu kita Susun dengan dia Dekat tengah-tengah -tengah ni Jadikan dia Center macam tu dan kita ambil kita punya guide ni Dan kita susunkan dia macam itu Alright Boleh lah Tapi saya suka nak buat lebih tepat lagi Saya nak menggunakan kira-kira Ah, Kita guna kira-kira Baik <tuh> Okay ah, saya lupa kira-kira dia tapi begini eh dia, dia punya dia punya kiraan dia kita tahu kita punya um, kita tahu kita punya tinggi tadi adalah 1350. Sekejap saya, saya besarkan sikit. Kira-kira dia ni. Sekejap yeah. Okey. 1350 tinggi dia. So saya nak bahagi, saya nak tolak dengan 1080 sebab saya nak tolak dia punya ni. Daripada hasil tolak ni, saya akan bahagikan kepada 2. Satu atas satu bawah. Ha so ni kira-kira yang saya nak buat. Okey. So kalau saya buka kalkulator, okey, saya buka kalkulator saya ni, 1350 tolak 1080. Saya dapat 270 dan saya bahagi dengan 2. 135. Okey. Siapa yang tak dapat ni kena belajar matematik balik. Uh, so design ni kena ada at least kena tahu matematik ya. Yeah. So kita ambil nombor ni. Kalau rasa macam pening nak fikir no, nak fikir kenapa uh, catat je nombor ni dan highlight ke nombor ni 135. Okey. Baik. Sini so, ni saya biarkan kat sini. So, so saya create balik ruler tadi. Okey. Siapa punya ruler yang tak boleh select kita boleh right click dekat atas artboard ni dan kita unlock guide So kita boleh select kita punya guide Di sini bermula kiraan tadi berguna di mana kita boleh pergi dekat transform punya panel Transform ni boleh dapat di panel sini ataupun di atas ni kita boleh dapat okay. So di sini ada koordinat X dengan Y So saya sekarang ni saya nak susun dia atas ke bawah gini So dia adalah koordinat Y Jadi saya masukkan nilai 1, 3, 5 guys Ha, ah, so dia masuk situ. 135. Baik. Alright, masuk lagi satu. Guide letak je kat mana-mana kat sini. Sekali lagi pergi dekat transform. Pergi dekat Y lagi sekali. Kita buat lagi sekali. 1350 tolak 135. Dia akan ambil daripada bawah sekali iaitu 1350 dan dia akan naikkan ke atas 135. Enter. Ha ah guys, so ini adalah saya punya panduan untuk square. Kalau tak tak percaya, kita boleh klik dekat petak ni, a uh, rectangle tool, kita klik dan kita buat 1080. Saya masukkan warna contohnya dan saya susunkan di tengah-tengah uh, kita punya artboard. Ah dekat situ guys. Okey. Tepat di situ. Okey. Okey teknik kira-kira lebih sesuai untuk advance user kata Syafiq Azman ya, eh. okey tapi saya lebih uh, suka teknik kira-kira ni sebab dia susunan dia tepat eh. bukan kita drag drag macam gitu okey tapi tak apalah eh ikut masing-masing ini kiraan masing-masing tak ada masalah jadi saya letakkan panduan begitu jadi inilah saya punya ukuran uh, so yang ini pun saya biarkan kat tepi ni alright so kalau guys angkat ni dah okey kita boleh right click dan right click dan kita lock semula ha, so dah tak, tak berisik dah ngam dekat situ ok dah ngam dekat situ baik untuk memasukkan konten ha, untuk memasukkan konten kita copy lah kita buatlah konten kita contoh saya copy je konten yang saya dah ada ni kita nak cepatkan sesi kita petang ni setakat ni guys ok boleh follow tak <coughs> Okey, saya paste dulu. Alamak, ada yang terlock sekejap. Eh. Saya saya copy dan saya paste di sini ok alright so saya susun ok susun so mungkin ini saya nak tak luar dulu kita susun lah eh. kita susun ikut uh, kesesuaian kita punya design ok kalau tak center tak ngam kita boleh adjust gunakan uh, ni eh? align align ya, eh? align kita boleh buat dia align top align left so dia ngam-ngam kat situ kita masukkan so saya zoom eh saya zoom okey ni biasa komponen-komponen yang ada dekat dalam carousel uh, style sifu.com kita ada uh, benda ni kita ada dia punya oh tercicir dia punya ni ya, eh? icon kita groupkan eh so, saya zoom sikit <coughs> Okay, uh, setakat ni guys boleh uh, follow. Saya harapkan para Sifurian sekalian boleh uh, follow kita punya saya punya sesi ni. Okay, kalau rasa berguna tolong sharekan. Okay. Uh. Okay, okay. Ha, ini yang tak best ni. Aduh, dah kenapa pula. Kantoi <gantuk> di situ. Boleh pula dia hang. ya kita kena restart balik okey kita sambung kita sambung gelak nazri Okay. baik ha. tapi ada features ni lah kan Adobe settle crash so kita boleh uh, ni data recovery tak tahu saya on ke tak ni kita tengok hasil dia <coughs> ok so tak ada tak apa tak ada masalah saya ada save yang ni pulak ini punya ni. Open. Okay. Sekejap <coughs> eh. Alright, right. gangguan sikit, gangguan sikit, tak masalah, kita start balik Okay, so kita uh, ulang balik, so setting dia gini Baik, dia punya komponen yang saya nak bagi tahu tu tadi adalah dia punya ni, dia punya uh, logo ni Logo dan uh, header dan footer ni eh uh, So ni biasa yang kita buatkan supaya kita ada dia punya uh, header dan footer tu lah eh <coughs> Alright faham perasaan tengah edit AI tiba-tiba crash nak jadi cerita kan saya punya AI ni tak pernah crash pun sebelum ni saya rasa tak pernah crash ni dia time dia live ni dia, dia buat hal kan eh. ini sudah memalukan saya <laughs> okey tak tahu lah somehow somehow sebenarnya saya perasan AI saya ni dia kadang-kadang dia ada pening dengan saya punya webcam ni saya tak tahu apa masalah setting dia sometimes kadang-kadang bila kita klik dia melekat dan bila melekat tu dia dia stuck ha, itu tak apalah eh, tu cerita lain nanti kita kita handlekan. Kita settlekan uh, kita sesi pada petang ni. Baik. Satu benda eh. Designkan ni. Designkan tajuk ni, designkan logo ni, designkan dia punya footer. Okey, apa yang saya nak buat kat sini adalah kita boleh klik dekat uh, kita punya header footer ni. Saya groupkan untuk mudahkan. Okey. Cut eh. Ctrl X atau Command X. Saya cut. Edit cut. Kenapa saya cut? Okey, dalam kita punya design carousel ni, Okay. Kita nak bila orang slide eh, Orang swipe kita punya ni Setiap kita punya uh, slide tu Dia ada kita punya identity Ada header dan footernya Okay ah, Design kan, itu masing-masing punya design Mungkin nak sama daripada awal sampai habis Mungkin dekat cover ni lain, masuk konten dia lain Terpulang, jadi untuk contoh Petang ni, saya nak buat designnya Sama daripada awal sampai habis eh. Kita tengok, So, saya dah design kan tadi dan saya cut eh. Dan saya dah cut, apa yang saya perlu buat adalah kita tengok semua artboard ni. Saya tekan sesuatu kat keyboard dan semua ada uh, apa ni yang saya cut tadi akan dipastekan pada semua artboard. Ha, jadi macam tu. So apa yang saya tekan tadi adalah saya undo balik iaitu di menu edit paste on all artboards ya. Pastekan dekat atas semua artboard. Macam tu. So dapatlah semua artboard. Ha. Siapa yang tak pernah buat sebelum ni ha. Boleh praktikkan teknik ni Saya tahu ada orang yang dia tak tahu Kewujudan paste on all, all, all artwork ni Apa dia buat adalah dia copy satu-satu Okay so Saya siap dululah saya balik awal eh. <tongan> Saya boleh balik awal ha. Korang masih lagi terkeyak-keyak buat kerja Alright betul tu. <tongan> Baik jadi bila dah ada susunan ni Kita bolehlah letak kita punya design secara kreatif ha. Mungkin kita boleh tengok sampel-sampel saya kat atas ni So kita combine, kita letakkan sebelah dia, kita letak cantumkan. Supaya supaya jadi paparan tu jadi menarik eh. Bila orang swipe tu dia rasa menarik, rasa macam seamless, rasa ada continuity. Rasa shock je baca kita punya content di Instagram. Aa, okay. Dan aa, biasanya di hujungnya kita buat penutup lah. Aa, ni penutup gitu. Okay. Aa, baik. Dan kadang-kadang kita ada, ada juga, kita panggil dia visual indicator eh. Kita ada visual indicator di mana kita letakkan benda ni kita letakkan uh, arrow eh kita letakkan arrow ha, macam ni ada arrow kat bawah ni dan uh, macam macam lah kita boleh buat macam macam style ada arrow mungkin arrow tu kita lukis ataupun uh, kita letak sesuatu lah untuk indicate uh, orang untuk klik ke depan ha, macam ni saya buat arrow ni pun ada arrow ok uh, ha, so gitu <coughs> Ah uh, yes, boleh juga uh, ni kalau kata C si Nazri kata kalau kita nak buat utilize uh, pengguna simbol itu ada satu lagi dalam video yang kita pernah kongsikan. Uh, alright. okay, uh, pengguna simbol ah ada satu video yang khas di di video yang lain pernah saya kongsikan pasal uh, efisienkan kerja dalam peserta menggunakan simbol eh siapa yang tak pernah guna simbol boleh explore dan boleh tengok video kita yang satu lagi. Baik. So kita dah design kan. Baik. So macam mana nak exportkan semua ni sekaligus? Okay. Saya tak nak cerita sampai habis lah. Dia punya design ni mungkin akan makan masa panjang. So assume saya dah buat semua design ni. Ataupun saya boleh lah kita drag lah apa yang ada kat atas ni. Kita kita susunkan di sini. Mungkin saya nak orang ni. Saya tarik dia ke sini. Okay, ni. Saya tarik ke sini. Okey, satu lagi kalau rasa macam nak uh, kata apa, nak kemaskan kita punya kerja ni, kita boleh ni kita boleh groupkan, groupkan, kita okay, saya hantar ke belakang dan saya naikkan balik. So macam susah nak samakan dekat atas ni, kita boleh guna align tadi eh. Align kan, kita pastikan align kepada artboard. Pastikan artboard ni sedang aktif dan kita ambil dia align left dan align top. So dia akan ngam. So masuk macam tu, semudah. So, Alright. Tapi jangan lupa group eh, kalau tak group semua dia akan align ke top nanti Haa gitu contohnya Alright so kita sambung sikit lagi Saja lah, untuk bagi nampak eh Hasil ni Alright Okay nak save eh nak save semua artbox ni 99 artbox sekaligus pada size portrait 1080-1350 kita pergi dekat menu file oh jangan lupa eh kita save kita punya ni nanti crash lagi ok kita pergi dekat file kita export export for screens eh export for screens ok ini adalah paparan export for screens ok so setiap artboard tu tadi dia ada dia punya aa, nama kat bawah ni so macam tadi kalau kata saya kata tadi kalau tak nak rename artboard tu awal-awal saya boleh rename dekat sini mungkin saya bagi nama lah yang ni IG Karuzel ataupun AI IG Karuzel Okey, ni adalah yang nombor satu so saya copy saya paste kat sini nombor dua <coughs> so ni nombor tiga empat dan seterusnya eh. Saya habiskan Lima Enam 7. Tapi eh uh, Yang saya bagi contoh ni sembilan Kalau katalah konten uh, kita tu tak cukup sampai sembilan Pun tak ada masalah Boleh je kita buat sampai uh, Berapa tadi uh, oh, Saya punya ada sepuluh okay, Ini ni, ni, ni dummy eh Ini saya biarkan dulu Alright boleh je kalau kita nak buat tujuh, nak buat enam terpulang eh. Tapi kita pastikan kalau kita nak buat cantik paparan di uh, apa tu di Facebook, pastikan dia at least empat. So bila Facebook tadi dia susun satu, dua, tiga, empat. Kalau lebih dia akan susun yang plus uh, five, plus uh, tu semua eh. Janji empat tu ada. Kalau tiga dia tak cantik. Alright. Export for screens untuk AICC 2015. Uh, tak ada eh? saya tak pasti pula saya dah lupa dah saya rasa ah, macam ada tak tak ingat lah tak ingat uh, tolong tolong check balik eh confirmkan saya tak pasan okey so di setting di sini adalah uh, saya boleh uh, select artboard mana yang saya nak export okey contoh saya nak buat 9 ni saya select semua sekali okey di sini kita setkan dekat folder mana kita nak save Okay, contohnya saya buat satu. Okay, ini size uh, 1080 kali 1350. <coughs> ini yang portrait, eh. So saya boleh pilih folder ni. Alright. Dan apakah format yang kita nak save? Kita boleh pilih kat bawah ni. Kita setkan. So saya nak dia dalam PNG. Size dia saya nak dia betul-betul sama size, iaitu one time size yang sama PNG so untuk yang lain-lain jika kita nak tambah eh, kalau kita nak buat dia serentak kita boleh buat dia dua kali uh, tambah scale so yang ni mungkin size lebih besar ataupun format lain saya nak buat jpeg ke saya nak buat svg ke saya nak buat pdf ke serentak so, contoh contoh eh, saya buat pdf kita tengok hasil dia so saya save dua ni satu png satu pdf Okay, setting lain dia ter, tersusun di sini uh, ada apa tu gear tu so saya klik kat sini So di sini PNG punya setting adalah uh, ini eh. Dia transparent. So kalau saya nak dia tidak transparent, saya pastikan saya buat ada isi lah white. Macam tu. Okay. Untuk PDF kita boleh setkan juga berapakah setting dia. Kalau saya nak, saya tahu saya punya design ni saya nak print, maybe saya nak buat uh, setting yang lebih tinggi. Saya nak pakai high quality print ke contohnya. Ataupun kalau saya nak hantar kepada offset printing, mungkin saya boleh pakai press quality. Okay. So katalah saya ambil high quality print, so itulah setting yang saya akan gunakan save setting tapi kena ingat eh next time kalau kita nak buat lain kita kena set balik yang ni ha, alright dan kita klik pada export export so ada 18 file maksudnya ada 9 adboard kita buat 2 size so dapat 18 uh, item Okay, kita tunggu dia siap saya set dia high quality mungkin slow sikit alright so sambil-sambil tu uh, boleh follow ke ok kan faham ke faham Uh, so ini satu perkongsian mungkin eh uh, siapa yang rasa benda ni useful pertama kali uh, guna ataupun tak pernah usik setting ni uh, kita uh, sila komen eh sila komen first time first time <coughs> okey saya so, saya ambil setting high quality dia slow sikit so kita tengok dekat chat apa cerita ni ah noraswat abrahman saya pernah mengalami perasaan ini satu kita ke dahulu <laughs> setting apa ni copy paste satu persatu eh Okay. Alright, saya rasa saya punya ini slow sebab saya set komputer saya low performance pula, silap pula. Okay, okay tak apa. Ya saya stop dulu eh. Saya stop, saya tukarkan PDF ni kepada satu je. Saya export satu saja. So, replace. Okey, so ni hasil dia. PDF ni kita batalkan, saya delete dulu. So ni hasil kita punya export PNG, export artboard untuk size yang portrait dia 1080 1350. Dia dah siap potong-potongkan. Ah, ha, begitu. Alright. Okey, dapat eh? Okey. Jadi yang ni yang Illustrator tak boleh beat Affinity Designer di mana dia boleh export satu yang square, satu yang tak uh, yang portrait. Okey. Di Illustrator ataupun di Affinity untuk kita dapatkan yang square dengan tak square, kita kena buat slicing. Sama juga di Illustrator kita kena buat slicing. Mana slicingnya? Slicingnya berada di menu ini. Ah, sorry, di tool ni eh. Kita ada slice tool, kita ada slice selector slice selection tool. So ada dua tu, Sass Tool pula, Slice Tool dengan Slice Selection Tool. Menu dia ada di sini, Object, Slice. Ha, ada Make, Create from Grab dan sebagainya. Okay, baik. Slice eh. siapa yang pernah mengalami ataupun pernah buat uh, website zaman dulu-dulu yang kena slice images banyak-banyak. Ha, so memang kita memang dah masak lah dengan penggunaan slice ni. Tapi satu benda yang saya dapati dalam Illustrator ni, walaupun version yang terkini, Slice tool dia tak update. Ha, tak update macam uh, yang sepatutnya saya saya nak lah eh. Dia tak, dia tak update. Jadi rasa macam uh, sebab dalam Adobe dia ada dia ada apa ni, dia ada uh, export ataupun generate asset. Uh, jadi sayang bila generate asset tu tak boleh link dengan tak boleh link dengan uh, slice tool ni. Baik. Tapi kalau saya termis, kalau siapa yang tahu boleh kongsikan dengan saya eh. So macam ni nak buat slice. Okey, nak buat slice saya kena ukur balik. So saya kena buat satu shape menggunakan uh, rectangle tool ni. So saya klik sekali. Saya buat size 1080 1080 1080 Okey. So ni size dia saya tukar warna lain. Macam tu. Alright. Okey, dan saya susun dekat sini. <coughs> Kat tengah-tengah ni bagi dia center. Baik. So apa berlaku sekarang adalah <coughs> saya juga boleh buat macam tadi eh. Saya nak pastekan semua ni dekat semua artboard supaya saya boleh potong semua-semua ni daripada mula sampai habis. So saya boleh pakai teknik cut dan paste on all artboard. So dia akan buat macam tu. Alright. So apa yang saya kena buat sekarang adalah okey yang ni yang yang tak best ni sebab kena buat satu-satu. Pergi dekat objek Pergi dekat slice Make okey, dapat nampak tu Bila saya make Dia ada tanda nombor 2 tu Dia dah potong okey, Tanda 2 tu dia dah potong Baik So yang ni kena buat lagi satu Select pula yang ni Pergi ke objek Slice Make Dapat pula yang ketiga Pergi lagi ke yang seterusnya Select dan Okey, sampai habis. Slide. Okey, saya teruskan. Slice object slice make object. Ha ni kena hafal dia punya mantera ni. Object slice make. Object slice make. Okey. Baik. <coughs> Okey, next. Saya kena select semua yang warna hijau tu. Yang pentingnya adalah, ha, ni sebenarnya jalan berliku dia. Sebenarnya trik yang saya yang saya create supaya memudahkan keadaan. Jadi bila saya buat kotak warna hijau ni ada sebab dia. Sebab saya rasa saya tak ada guna warna hijau ni. Jadi apa yang boleh saya buat adalah saya boleh gunakan select. Select same fill color. So dia akan select semua sama macam gitu. Okay. Uh, dan saya akan pergi dekat dia punya colouring ni. Fill colour ni yang sekarang warna hijau ni saya akan buangkan warna dia. Maksudnya fill colour no fill, uh, stroke colour pun no colour. Baik. So saya dah dapat dah. So itu slice saya. Okay. So, ataupun kalau nak tengok saya boleh ambil slice selection tool ni. Saya boleh klik dan tengok ada slice. Alright so bila kita highlight ni dia ada slice, ada slice, ada slice, Okay, Pastikan tak bergerak eh. Dengan melang kat situ. Okay, seterusnya adalah kita pergi dekat a uh, artboard yang pertama ni. Select dekat artboard yang pertama dan kita pergi dekat file, kita export. Tapi kita guna yang ni, save for web. Ha, sekarang ni yang baru ni save for web, legacy ni kita boleh klik. Alright, saya so akan bagi paparan ni. So kita boleh tengok view fit on screen. So ini adalah artboard dia dengan slice dia. So pastikan dekat dalam save for web ni kita punya bawah ni export kita ambil selected slices. Okay export selected slices. Preset ni kita nak di PNG 24, PNG 24. Tak nak transparency, off kan. Okay so ulang sekali lagi eh. PNG 24, transparency kita tak nak, export selected slice. Okay yang ni yang kena buat satu persatu. Okay yang ni yang kena buat satu per satu persatu then kita save kita pilih kita save lah eh save letak dalam satu mungkin folder baru 1080 kali 1080 ok so bagi-bagi nama lah yang ni 01 save ok so saya check saya punya folder 1080 images sebenarnya dapat satu yang ni square eh? 1080, tak ada logo dekat atas. So yang ni yang kita akan gunakan untuk posting di uh, Facebook square. Ha, okay, cuma dia tak ada logo lah. Ha, gitu. Jadi dia kena cerita dia adalah, kita buat satu satu. Select pula artboard yang kedua, pergi balik kat file, save for web, uh, export eh, export, file, export, save for web, atau boleh hafal shortcut key ni dulu masa zaman buat website tu memang hafal tu control alternate shift S tu. Ha, eh. So step yang sama yang tadi tu dia dah remember dia punya setting PNG 24 tak ada transparency. Tekan ini dah aktif. Tekan save. So bagi nama yang ni adalah nombor 2. Alright save. Check kat dalam folder. mana pula salah tutup folder tadi. Okay. <coughs> So dah ada tu oh kenapa sikit alright salah ni. Ha ni salah maksudnya slice saya dah ter, terlari daripada saya saya select tadi. Okay, So ni kena check. Ha ni kalau tak jadi kan kalau kata slice ni salah macam tadi saya sebab dia bila saya pakai webcam ni kadang-kadang dia ada setting yang saya bila saya drag tu dia tergerak. Ini salah nampak bila saya drag nampak dia jadi macam nombor banyak, -banyak ni sepatutnya dia nombor 2 eh. So apa kita boleh buat adalah kita boleh pergi dekat menu object, kita boleh pergi kat slice, dia ada option ni delete slice. Ha, kalau nak delete semua, kita boleh buat delete semua. Kalau tak ada, kita boleh select dan kita tekan je delete. Okay, select, tekan delete. Okay. Alright. Okay, betul kan? Kemudian kita pergi kepada artboard yang seterusnya. Lagi sekali, export, save for web. Pertama, ni nombor tiga, save. Okay, bagi nombor. 03 dan seterusnya. Ha, macam tu. Okay. Alright, jadi itu adalah teknik dia Itu adalah teknik dia uh, untuk kita export dan uh, kita create uh, slicing Untuk buat instagram uh, posting uh, yang seamless eh? Seamless carousel instagram Nak uh, tanya apa-apa tak untuk petang ni, sesi petang ni Okay, kalau ada apa-apa nak tanya, sila tanyakan di uh, chat Okay, jadi uh, tu dia punya perkongsian. Eh, tak ada lagu rupanya dah perlahan lagu saya ni hilang terus. Thank you kepada yang baru hadir uh, Join in Terima Thank you pada D, uh, dyf Nam Rashidi uh, Hasmuad Ezri Abdul Rahman pun ada Thank you kerana tune in Jadi kita pun dah menghampiri satu jam Seperti uh, slot yang kita uh, janjikan Okay kita uh, Saya mengharap kan eh, Saya daripada tim Sifu.com mengharapkan Sesi petang ni dapat uh, Kita kongsi-kongsi ya -kongsi, eh. Dapat kita kongsi ilmu Jadi daripada respon yang uh, dapat daripada chat Alhamdulillah ada yang baru jumpa teknik ni hari ni So kita harapkan aa, boleh guna teknik ni untuk siapa yang menjadi content creator di aa, Instagram masing-masing ataupun di Facebook boleh gunakan teknik ni aa, nak guna teknik affinity designer yang kita kongsikan di instagram cifu.com boleh ataupun nak guna teknik adobe illustrator yang saya kongsikan pada petang ini okay. Aa, petang ni tak ada quiz petang ni tak ada quiz kita tak sempat nak buat quiz mungkin besok Besok uh, tune in dekat uh, IG, uh, IG sifu.com. Besok ada uh, jadual untuk kita sharing live di Instagram, uh, sifu.com. Uh, topiknya apa? Saya tak pasti. Shof, uh, besok Syafiq sebenarnya. Ha, Syafiq bagi topik apa? Syafiq, ada topik dah ke? Ke masih fikir lagi. <laughs> Alright, thumbs up, thumbs up, thumbs up. Alright, jadi uh, itu saja yang saya nak kongsikan untuk petang ni uh, Video ni dia akan uh, berada Di dalam channel youtube kita Siapa yang nak rujuk balik nanti boleh datang balik tengok uh, Kalau rasa nak share kepada kawan-kawan Yang lain-lain supaya menjadi rakan Sifurin yang, yang baru maka sharekan uh, Itu saja daripada saya Imran Abdul Jabbar dengan tajuk kita pada Petang ini live di sifu.com Reka karuzel instagram Menggunakan reka eh, Reka apa ni Reka seamless uh, karuzel di instagram